Susulan kes pencemaran udara di Pasir Gudang, Johor. 5 sekolah diarah tutup hari ini hingga Isnin bagi membolehkan siasatan dijalankan di kawasan sekitar hingga disahkan selamat. Sekolah berkenaan adalah Sekolah Agama Taman Mawar, Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 4, Sekolah Menengah Kebangsaan Pasir Gudang 2 dan 2 Tadika. Serentak dengan penutupan 5 sekolah berkenaan, ia akan melibatkan kira-kira 3,000 pelajar. Exco Kesihatan, Warisan dan Kebudayaan Muhammad Huzan Abu Bakar berkata bacaan indeks udara di lokasi kejadian masih selamat dan normal. Bagaimanapun, siasatan terperinci perlu dijalankan agensi-agensi terlibat bagi mengelak kejadian susulan. Dua pesakit masih menerima rawatan di Hospital Sultan Ismail, manakala 6 pesakit telah dibenarkan pulang. Manakala tiada pesakit baru yang dirujuk ke hospital setakat 12 tengah hari tadi. Pemantauan kualiti udara dibuat secara berkala setiap 6 jam dan mendapati tahap bacaan kualiti udara adalah normal. Keputusan mengenai status persekolahan juga akan dibuat Isnin ini. Tiada panggilan baru diterima bomba dan penyelamat berkaitan kes tersebut. Khamis lepas, 15 orang termasuk 13 pelajar menerima rawatan selepas mengalami simptom muntah dan sesak nafas. 6 daripada mereka menerima rawatan di hospital sebelum dibenarkan pulang. Dan 2 lagi pelajar berusia 11 tahun turut menerima rawatan.